Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Hafiz Dosen dan ini Pastikan Sahih. Kita mulakan dulu dengan pemakluman berita palsu yang dikeluarkan oleh Pasukan Respon Pantas Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Majlis Keselamatan Negara MKN menafikan dakwaan bahawa Perintah Kawalan Pergerakan PKP tahap 3 akan dilaksanakan dari 15 April sehingga 15 Mei 2020. Dalam pada itu, MKN juga menafikan dakwaan berkenaan saman tanpa budi bicara bagi tempoh PKP seperti yang ditularkan. Saman bagi RM300 jika menaiki kereta lebih daripada seorang dan juga saman RM200 jika tidak memakai penutup mulut dan hidung. Dan juga saman sebanyak RM150 jika keluar rumah pada jam 10 malam dan ke atas. Dan kesemua saman yang dinyatakan itu adalah palsu. Dan seterusnya, Pejabat Kesihatan Daerah PKD Hulu Langat menafikan pihaknya telah mengeluarkan satu mesej yang memaklumkan seorang penyelia di stesen Shell Sungai Ramal positif COVID-19. Baik, seterusnya, Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia LHDNM menafikan dakwaan bahawa pihaknya meminta maklumat peribadi dan perbankan menerusi SMS berhubung bantuan prihatin nasional. Dan dalam pada itu, DBKL juga menafikan telah mengeluarkan notis pembatalan bazar Aidilfitri di Jalan Raja Kuala Lumpur bagi tahun 2020 sebagai mematuhi Perintah Kawalan Pergerakan. Baik, seterusnya, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM menafikan kenyataan yang mengandungi senarai nombor telefon pegawai-pegawai mengikut negeri bagi tujuan permohonan bantuan COVID-19 dan sumbangan NGO. Dan seterusnya, Jabatan Mufti Negeri Sembilan menafikan dakwaan mengenai tulisan Abi Ali Al-Zabiri tahun 565 Hijrah dalam kitab bernama Azad Ilmu Duhur yang meramal kemunculan wabak COVID-19 pada ketika ini. Baik, seterusnya, anda diminta untuk berwaspada dengan laman sesawang yang menawarkan langganan Netflix secara percuma selama 2 bulan dalam tempoh kuarantin COVID-19. Jadi anda di luar sana perlu berhati-hati dengan laman web yang disebarkan supaya maklumat peribadi anda tidak jatuh ke tangan orang lain. Baik, seterusnya, Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDNM memberi peringatan keras kepada orang ramai dalam memastikan khidmat pesanan ringkas SMS yang diterima hanyalah dari nombor 62000 atau 63833 sahaja. LHDNM dalam pada itu tidak akan meminta maklumat peribadi dan perbankan menerusi SMS. Baik, seterusnya, anda perlu waspada juga dengan penjualan dalam talian berkenaan dengan topeng penutup hidung dan mulut serta hand sanitizer atau cecair pembasmi kuman. Menurut Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHGP, anda diminta untuk berhati-hati dengan penjualan dalam talian berkenaan dengan dua produk berkenaan. Anda perlu menyemak terlebih dahulu menggunakan cek skamer CCID dan anda boleh melayari portal SSM BizTrust. Pasukan online seller juga mematuhi 8 perkara yang wajib dipatuhi oleh peniaga dalam talian. Baik, seterusnya, menurut Majlis Keselamatan Negara, mesej yang telah ditularkan berkenaan dengan saman berjumlah RM300, RM200 dan juga RM150 bagi pelaksanaan PKP Fasa 2 bermula 1 April 2020. Sekiranya anda menerima mesej berkenaan, anda boleh abaikan dan juga tidak memanjangkan mesej tidak benar berkenaan. Baik, sekali lagi kami kongsikan kepada anda berkenaan dengan notis pembatalan bazar Aidilfitri di Jalan Raja kononnya dari DBKL adalah tidak benar. Seperti anda dapat saksikan ketika ini di kaca TV anda, ini adalah rupa notis yang dikeluarkan oleh DBKL berkenaan dengan dakwaan bahawa bazar Aidilfitri di Jalan Raja telah pun dibatalkan. Maklumat berkenaan adalah tidak benar. Baik, seterusnya, dakwaan pertambahan satu kes positif COVID-19 di Taman Kajang Mewah adalah palsu. Sejak semalam, berita berkaitan ini telah disebarkan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Pejabat Kesihatan Daerah Hulu Langat memaklumkan bahawa sebaran mesej tersebut adalah palsu.
Baik, kenyataan Migrant Care, Perhimpunan Indonesia untuk Buruh Migran Berdaulat yang mendakwa kononnya kerajaan Malaysia mengusir rakyat Indonesia secara besar-besaran sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP adalah tidak benar dan tidak bertanggungjawab. Kenyataan ini bukan sahaja disangkal oleh Malaysia, malah turut dinafikan pihak berkepentingan Indonesia sendiri. Misalnya, Menteri Luar Indonesia Ibu Retno Marsudi sebelum ini menyatakan memang akan ada sekumpulan rakyat Indonesia pulang, tetapi beliau tidak menyebut kerana pengusiran. Dan seterusnya, jurucakap Kementerian Luar Indonesia Teku Fauzi Ishah menegaskan rakyat Indonesia pulang bukan kerana diusir, sebaliknya dihantar pulang kerana masuk ke Malaysia tanpa izin sebelum krisis COVID-19. Dan dalam hal itu, Kedutaan Besar Indonesia di Kuala Lumpur turut menafikan berlakunya pengusiran. Koordinator Fungsi Posubut Konsulat Jeneral Republik Indonesia di Johor Bahru, Anang Fauzi Firdaus turut mengakui rakyat Indonesia pulang atas beberapa sebab, iaitu tamat tempoh kebenaran menetap dan tiada kerja sepanjang tempoh PKP di Malaysia. Baik, seterusnya, Majlis Keselamatan Negara MKN menafikan ada mengeluarkan kenyataan mengenai Perintah Kawalan Pergerakan Tahap 3 PKP Tahap 3. Berita palsu yang tular berkenaan telah mengakibatkan keresahan awam dan suasana tidak senang dalam kalangan masyarakat. MKN mengingatkan penyebar berita palsu dan berita tidak ditentusahkan akan dikenakan tindakan sewajarnya menurut perundangan yang ada. Baik, seterusnya, maklumat permohonan internet percuma yang diumumkan kerajaan sepanjang tempoh PKP. Merujuk kepada kenyataan media MCMC yang bertarikh 29 Mac lalu, iaitu pakej rangsangan ekonomi prihatin, rakyat prihatin, tiada golongan yang akan tercicir. Beberapa inisiatif ditawarkan dengan kerjasama syarikat-syarikat telekomunikasi tertentu bernilai RM1 bilion meliputi usaha-usaha menambah baik, rangkaian telekomunikasi dan pakej khas. Antara pakej khas yang ditawarkan ialah internet percuma dengan nilai RM600 juta ringgit bermula 1 April 2020 sehingga tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP tamat. Internet percuma sebanyak 1 GB setiap hari bermula jam 8 pagi sehingga 6 petang bermula 1 April sehingga tamat tempoh PKP. Baik, seterusnya, kenyataan palsu berhubung bantuan khas COVID-19. Segala urusan berhubung bantuan wabak berkenaan dan sumbangan NGO boleh hubungi bilik gerakan JKM atau talian kasih di talian 15999. Baik, kita berehat dulu seketika, kembali selepas ini. Baik, bertemu kembali dalam Pastikan Sahih, dan untuk segmen berikutnya kita akan kongsikan kepada anda berkaitan dengan hebahan yang kita perlu maklumkan kepada anda berkenaan dengan penipuan dalam talian. Baik, anda perlu perhatikan satu persatu kenyataan ini kerana ketika ini banyak pihak yang tidak bertanggungjawab sudah melakukan modus operandi untuk mendapatkan maklumat peribadi anda berkaitan maklumat perbankan dan juga kata laluan dalam talian. Jadi anda perlu berhati-hati sekiranya anda menerima maklumat ini dan perlu tentu sahkan dan juga menghubungi pihak-pihak berkuasa untuk mendapatkan kesahihannya. Baik, seterusnya, kita ingin kongsikan juga kepada anda berkenaan dengan Bantuan Prihatin Nasional BPN yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri baru-baru ini. Anda perlu menyemak dan juga mengenal pasti dulu sumber yang anda terima berkaitan dengan nombor telefon khususnya yang meminta maklumat peribadi atau istilahnya phishing kepada anda. Jadi anda perlu menyemak dahulu nombor seperti yang kami kongsikan kepada anda, hanya nombor 62000 sahaja yang sah daripada LHDNMN.
Dan berikut juga kita kongsikan kepada anda maklumat berkaitan dengan pengumuman daripada Bantuan Prihatin Nasional. Sekiranya anda menerima email daripada LHDNM, anda perlu tenang kerana ini adalah email rasmi yang dikongsikan ataupun yang diterima kepada anda daripada lembaga hasil dalam negeri Malaysia, khususnya berkaitan dengan Bantuan Prihatin Nasional Prihatin yang diumumkan baru-baru ini. Dan seterusnya, anda perlu mengelak diri anda daripada menjadi mangsa wabak COVID-19, dan anda juga perlu mengelakkan diri anda daripada menjadi mangsa penipuan dalam talian. Kerana ketika ini, kalau kita melihat kepada perkongsian kita sebelum ini adalah berkaitan dengan penjualan hand sanitizer ataupun cecair pembasmi kuman serta penjual tutup mulut dan hidung secara yang dikitar semula. Jadi anda perlu berhati-hati sekiranya anda menerima mesej ataupun pihak yang mendakwa mereka menjual produk-produk berkenaan. Baik, untuk makluman secara keseluruhannya, untuk anda menikmati ataupun mendapatkan maklumat benar berkenaan dengan berita yang ditularkan, anda boleh ke laman web sebenarnya .my, dan juga anda boleh mengikuti perkembangan secara keseluruhannya di laman media sosial MCMC. Anda boleh ikuti MCMC di Instagram, dan juga di Twitter serta Facebook, kerana di situ maklumat lebih pantas dan lebih cepat dikongsikan oleh MCMC berkaitan segala berita tidak benar, khususnya ketika dunia dan Malaysia dilanda wabak COVID-19. Baik, kita akan perincikan lagi perbincangan kita dalam Pastikan Sahih petang ini jam 6.30 petang di saluran berita RTM TV, RTM 123 My Freeview dan juga di TV1. Assalamualaikum, terima kasih kerana menonton. Salam hormat.